Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, saya ada ceritakan mengenai kaigi iaitu mesyuarat. Kalau kita boleh improve masa mesyuarat yang tak berguna, kita akan dapat masa yang banyak untuk selesaikan masalah. Untuk video kali ini, saya nak ceritakan mengenai teknik menyelesaikan masalah. Kalau dalam bahasa Jepun, dia panggil mondai kaiketsu. Kalau kita tengok dalam perniagaan, kita nak kaizen, kita nak improve profit ke, kita nak tambah sales ke, kita kena deal dengan masalah kan. Dalam time macam COVID sekarang ni pun kita tengok kan, negara kita dilanda krisis ekonomi kan, banyak pengangguran, banyak masalah yang ada. So hari ni saya nak bincang mengenai apa itu masalah supaya kita dapat detect kan, kita dapat selesaikan masalah. Masa saya kerja kat Jepun dulu, detect ataupun definition masalah tu sangat penting. Sebab kalau kita tak tahu apa itu masalah, kita tak boleh takrifkan masalah dengan betul, usaha yang kemudiannya untuk selesaikan semua akan waste, malah menyusahkan orang lain. Jadi kebanyakan manajemen layer ni memang akan ditrain dengan Mondai Hakken no Ryoku. Maksudnya ability untuk detect masalah atau jumpa masalah. Dalam kehidupan seharian kita akan ada banyak masalah. Contoh kalau dalam company, sales kita jatuh 50%, kerugian jadi 30% lebih teruk pada tahun lepas ke, macam-macam masalah. Jadi yang pertama, masalah yang kita nampak dengan masalah yang sebenar dalam bisnes ni ada satu perkara yang sangat berbeza. Macam sekarang lah kan, ekonomi jatuh, ada pengangguran teruk. Tapi kalau bos saya dulu cakap ini bukan masalah. Sebab apa? Kalau kita tengok takrif masalah, dia ada dua benda penting yang kita kena tengok. First, dia panggil genjo. Maksudnya keadaan sekarang lah, apa yang berlaku seadanya sekarang. Yang kedua, dia panggil aritai sugata ataupun mokyo lah. Maksudnya situation yang kita nak pergi dan sepatutnya kita pergilah ataupun target kita. So masalah ni dalam takrifan adalah gap antara sekarang dengan aritai sugata tadi. Maksudnya tempat yang kita nak capai tu. So kena ada gap. Yang ni adalah definition masalah. Jadi bila kita kata sales kita down ke, ekonomi kita down ke, benda tu bukan masalah. Sebab kita kena clear dulu keadaan yang sekarang. Genjo Haku dia panggil kan, dalam 5S ada cerita. Clear, kita kena buat analisis. Kita kena tengok keadaan seadanya, sebetulnya. Dan kemudian kita kena tengok keadaan yang target kita ataupun sepatutnya kita guna dekat mana. Tu baru kita nampak gap dia. Baru kita boleh analisis gap dia. Baru kita dapat, dia panggil kaiketsu hosaku lah. Maksudnya penyelesaian, solution untuk masalah tu. Jadi kalau kita tengok balik faktor tadi, dia ada 4 pattern kenapa kita tak dapat jumpa masalah tu. Pertama adalah yang paling banyak lah kan, dia tahu keadaan dia dah analisis seadanya, semua dia dah check dah kan, keadaan sekarang dia tahu. Tapi dia tak dapat set matlamat, dia tak dapat set aritai sugata. Jadi apa akan jadi? Okay lah, kita buat yang terbaik lah kan. Kita tahu keadaan sekarang, kita down. So berapa nak kena naik kan? So selalunya bila tak ada set target, kita tak tahu berapa gap kan. Contoh, nak recover sales 10% dengan nak recover sales 30% memerlukan strategi yang sangat berbeza kan. Nak kena invest, budget semua akan berbeza. So tanpa set target, macam mana kita nak solve? Termasuklah kalau tengok dalam kerajaan ke, dalam bisnes ke, sama juga kan. Kalau kita tak ada berapa banyak kita nak improve, macam mana kita nak set budget? Betul tak? Macam mana kita nak buat strategi? So first kat sini banyak orang dah silap. Jadi masalah tu dah daripada awal tak detect dengan betul, tak ditakrif dengan betul. Pattern yang kedua ni, maksudnya dia dapatlah vision, dia tengok okey, kadar pengangguran tengok seluruh Asia ni lebih kurang macam ni. So kita sepatutnya dah dekat sini kan. Tapi dia tak buat analisis, dia malas nak buat analisis. Yang sebelum ni dia dah buat analisis, yang ni dia malas nak buat analisis. Dia lebih kurang je. Kira dah tahu dah kan. Gap dia lebih kurang macam ni lah. Contoh kalau kita tengok ada pengangguran kat Malaysia sekarang nak 4 ke 5 dah kan. Tapi kalau tengok orang muda kan, daripada dulu memang lebih 10% kan. Dia tak tengok lelaki ke perempuan ke, orang muda pun level pelajaran, ada yang keluar universiti, ada yang keluar sekolah menengah kan. Kalau kita divide benda-benda ni, kita akan nampak number yang lain dan kita akan nampak masalah yang totally different kan. So kat sini bila kita tak dapat buat analisis yang betul, Genjo Haku tadi, semua masalah, tarikh masalah kita dia salah. Yang ketiga ni jarang lah. Maksudnya dia sekarang boleh dah analisis dan dia tengok keliling environment dia, set target dia pun dah betul, dia nampak gap. Tapi dia tak berjaya analisis apa structure gap tu, macam mana nak selesaikan masalah tu. Yang ni yang level tinggi sikit lah kan. So selalunya sampai level sini kita dah boleh minta bantuan konsultan, penasihat-penasihat kan. Tapi kebanyakan orang yang first, second, so dia dah dari awal dia dah silap. So masalah yang ketiga ni boleh kata sampai level ni nice lah. Kita just kena study more how to dapatkan structure untuk penyelesaian masalah. Dan
Pattern yang keempat ni, pattern yang boleh dikatakan memandai-mandai lah. Maksudnya, sekarang dia tak fikir kemudian. Dia tahu masalah. Dia pun panggil nantun aku. Dia tahu sekarang masalah sale tak cukup ke, masalah ekonomi down ke. Tapi dia ada idea. Satu idea, dua idea. Dia dah ada siap-siap solution. Kalau buat macam ni, okey. Mungkin pass dia kan. Mungkin dia dah pernah try benda ni, berjaya dulu kan. Terus dia based on solution ni, dia nak solve problem. Tu dia fikir, based on solution ni, apa masalah dia. Macam selalunya kalau kita orang buat bisnes ada kan, dia dah ada produk, dia dah solution dia. Dia fikir apa solution dia boleh buat. So dia fikir, dia cari masalah, oh yang ni sekarang genjo kan. Sekarang macam ni. So dia akan create pula feature. Feature dia become macam ni sebab dia nak fitkan dia punya solution ni. Yang ni memang worst scenario. Dia buat benda tu dan dia baru nak takleh masalah dia sebab dia dah ada solution tu. Nampak macam tak logik tapi sebenarnya dalam real world lambat benda ni kan. Boleh katakan majority ni. So daripada awal kita tak dapat tengok masalah yang sebenar. Walaupun kita rasa macam kita sakit kepala lah kan, kita sesama, kita pergi jumpa doktor bagi ubat. Sebelum kita pergi doktor kita makan Panadol kan, tapi tak sembuh kan. Doktor tak semestinya dia just bagi ubat untuk sakit kepala. Dia akan fikir kan, dia akan cari kenapa kan, masalah dia kat mana kan. So untuk kita masalah dia sakit kepala, tapi sebenarnya mungkin disebabkan oleh virus ke kan, mungkin disebabkan oleh perubahan environment ke. Dengan jumpa masalah yang sebenar tu, dengan selesaikan masalah tu, baru dapat sembuh sakit kepala tadi kan. Samalah juga dalam bisnes ke, dalam ekonomi ke, dalam politik kan. Kalau kita tak dapat takrifkan masalah tu dengan betul, analisis yang betul, kita main cakap saja, kita akan waste lagi resource kita. Kita akan waste lagi masa kita. Okey, untuk Nilu untuk kali ini, saya akan sambung lagi sedikit mengenai framework untuk selesaikan masalah pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.